Nama saya Erika. Hai, saya Luna. Lapannya. Erika, ada makanan tak? Tu. Ada kat dapur tu. Tengoklah. Mana? Tak ada pun. Awak ni tu, dekat dapur tu. Tu. Nampak tak? Nampak. Ada roti berkulat je. Rupa pula nak buang. Mikroorganisma dah membiak. Mikroorganisma? Mikroorganisma tu apa? Mikroorganisma ialah hidupan seni dan tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Mikroorganisma hanya boleh dilihat dengan mikroskop. Terdapat 5 jenis mikroorganisma: alga, virus, protozoa, bakteria dan fungi. Kulat is mukopenisium, kulat sahaja yang boleh dilihat dengan mata kasar. Protozoa, amoeba, paramecium, boleh didapati di dalam tasik, sungai dan kolam. Bakteria, bacillus, salmonella, streptococcus, E. coli, wujud dan pelbagai bentuk, saiz dan warna. Virus, HIV, virus influenza, mikroorganisma yang paling seni dan kecil. Alga, spirogia, fitoplankton, mempunyai sifat tumbuhan, boleh membuat makanan sendiri melalui fotosintesis. Terdapat 3 eksperimen yang membuktikan mikroorganisma hidup. Pertama, roti yang berkulat membuktikan mikroorganisma membiak. Kedua, doh roti. Nampak tak? Doh roti tu semakin besar. Maksudnya mikroorganisma bernafas. Ketiga, mikroorganisma di bawah mikroskop. Mikroorganisma bergerak.